Pernahkah awak tertanya Gaji RM4,000 sebulan Kereta apa yang saya boleh beli? Ini adalah Mercedes CLA 200 2017 Harga dia RM141,000 Down payment 10% Loan 7 tahun Monthly installment RM1,008 Kalau nak installment lagi rendah Ambil 9 tahun loan Gaji RM4,000 cukup tapi Mercedes mahal kan? Tak apa, kita tengok yang murah sikit. Ini BMW 318i tahun 2019. Harga dia RM79,000 sahaja. Down payment 10%, loan 7 tahun. Monthly installment RM1,000 sahaja. Kalau ambil loan 9 tahun, monthly installment RM836. Gaji RM4,000, confirm cukup. Saya tahu banyak dari awak di luar sana boleh lulus loan. So sebenarnya nak beli kereta mewah tak susah. Tapi saya rasa kalau gaji kau tak meningkat dengan cepat, hmm, susah kau nak survive. Sebab maintenance dia tahu berapa tak. Boleh sampai beribu-ribu. So kau rasa gaji RM4,000 masih boleh ke? Banyak salesman kereta pada hari ini akan cuba meyakinkan anda bahawa awak sebenarnya boleh membeli kereta idaman awak walaupun bergaji rendah kerana hakikatnya nak mendapatkan loan hanya bergantung kepada dua metrik. Yang pertama adalah credit score awak dan yang kedua adalah debt to service ratio awak. Ha, apakah dua benda tu? Credit score adalah penilaian yang dibuat oleh pihak bank ataupun institusi kewangan berdasarkan sejarah pinjaman dan pembayaran awak. Awak boleh anggap credit score tu macam report card kat sekolah dulu. Tapi report kad sekolah mengukur berapa pandainya awak dalam peperiksaan. Yang ini dia mengukur berapa pandainya awak membayar balik pinjaman. Sebagai contoh, apabila awak lewat bayar hutang kad kredit awak, Bank Negara Malaysia akan mendapatkan sebuah notis bahawa awak lewat bayar dan akan merekodkan kesalahan awak. Rekod ini akan menjatuhkan skor anda dan data ini boleh diakses oleh firma-firma tertentu dan pihak bank setiap kali awak cuba meminjam wang. Kalau skor awak tinggi, ini bermakna anda mempunyai sejarah pembayaran balik hutang yang lebih baik dan lebih cenderung untuk mendapatkan kelulusan pinjaman dengan kadar faedah yang lebih rendah. Ha, senang tak faham. Debt to service ratio ataupun kita panggil DSR pula adalah ukuran berapa banyak gaji bulanan awak digunakan untuk membayar balik hutang. Kalau DSR awak rendah, kebarangkalian awak dapat loan adalah tinggi. Sebagai contoh, jika separuh daripada gaji awak digunakan untuk membayar hutang setiap bulan, kita kata DSR awak adalah 50%. Ha, cuba kau bayangkan, setiap kali gaji kau masuk, 50% akan terus pergi kepada pemutang awak. So, kau tinggal saja 50% gaji awak untuk membeli makan minum, bayar bil dan isi petrol dan sebagainya. Biasanya bila DSR orang dah sampai 50% memang dia akan terasa sangat panas. Ha, cuba kau bayangkan ada setengah orang DSR dia sampai 70% Biasanya orang yang bergaji tinggi lah Tapi ini hutang sampai ke leher ha, Setiap kali gaji masuk terus 70% digunakan untuk bayar pemutang ha, Mungkin nak beli makanan pun dah tak cukup lepas tu Inilah dua kriteria yang paling penting untuk lihat sama ada loan awak lepas ataupun tidak. Itulah sebabnya orang muda yang ada kredit skor yang baik dan DSR yang rendah disebabkan tak ada komitmen, senang nak dapat loan yang sangat banyak untuk beli kereta. Dan yang malangnya, orang muda ini jugalah yang cenderung membuat kesilapan yang paling besar. Kerana seperti yang kita telah tengok dalam intro video ini, kereta yang awak boleh beli tak sama dengan kereta yang awak mampu beli. Jadi, berapa mahalkah kereta yang saya mampu? Ha, malangnya di sini kebanyakan pakar tak ada konsensus yang sama. So, saya akan bincangkan dua garis panduan dan awak boleh pilih saja mana yang awak suka. Kita mulakan dengan panduan yang pertama dan yang ini sangat senang. Harga kereta yang awak mampu adalah lebih kurang gaji tahunan anda. Maksudnya, jika awak bergaji RM2,500 sebulan, kereta yang awak mampu beli berharga lebih kurang RM30,000. Maksudnya, kau hanyalah mampu kereta Akzia saja. Kalau gaji kau RM4,000 sebulan, harga kereta yang kau mampu adalah RM48,000 ataupun sekitar Proton Saga saja. Kalau kau nak Honda City, gaji kau kenalah sekitar RM7,000 sebulan. Kelebihan panduan ini adalah dari segi kemudahan pengiraan. Ha, memang senang sangat nak kira dan bayangkan dalam otak. Kalau kau pergi showroom, ha, ingatlah cara ini supaya tak senang kena kelentong daripada salesman. Tapi cara ini tak mengambil kira berapa kos pinjaman awak setiap bulan. Dan kos bayaran balik setiap bulan adalah informasi yang agak penting. Sebagai contoh, kalau awak ambil loan 3 tahun, ha, nanti pedih pula cash flow awak. Loan kereta hanyalah salah satu perbelanjaan bulanan awak. Jangan sampai loan kereta tu menjadi 50% gaji awak. Ha, nanti tak cukup duit nak petrol pula. <laughs> Oleh itu, saya akan kemukakan panduan yang kedua iaitu 27-20 rule. Bahagian pertama peraturan ini mewakili down payment. 20 maksudnya down payment 20%. Bahagian kedua mewakili tempoh pinjaman. Di sini, 7 maksudnya tempoh pinjaman awak tak harus lebih daripada 7 tahun. Dan yang ketiga, angka ini mewakili DSR. Dalam kes kita, jumlah bayaran bulanan awak untuk loan kereta tidak harus melebihi 20% daripada gaji awak. Sebagai contoh, jika harga kereta yang awak nak beli adalah RM30,000, maka awak harus sediakan RM6,000 sebagai down payment. Ini adalah 20% daripada harga kereta. Sebabnya, ini akan mengurangkan jumlah bayaran bunga awak. Dan bagi kebanyakan orang, nak kumpul daripada 10 ke 20% tak adalah susah sangat. Seterusnya, awak boleh ambil loan sehingga 7 tahun. Angka ini sebenarnya tak begitu penting dan boleh diubahkan mengikut kemampuan awak. Sekiranya awak ambil loan dengan jangka yang lebih pendek, bayaran bulanan awak akan lebih besar setiap tahun. Kalau kau ambil loan dengan jangka yang lebih panjang, bayaran bulanan awak akan kurang. Yang paling penting adalah angka terakhir ini. Tak kira apa pun, bayaran bulanan kau mestilah sebuah angka yang boleh dibayar dengan selesa dan tidak melebihi 20% daripada gaji bulanan kau. Kalau awak bergaji 2500 sebulan, maksudnya bayaran bulanan kau untuk loan kereta tidak boleh melebihi RM500 sebulan. Awak kena ingat, loan kereta hanyalah satu daripada banyak-banyak benda yang kau kena bayar tiap-tiap bulan. Pastu kena lagi buat maintenance, nak isi minyak, bayar tol, insurance pun mahal sikit. Ha. At least kalau bayaran kau kurang daripada 20% Awak ada lagi ruang untuk buat simpanan dan pelaburan AKPK sendiri menasihati orang ramai supaya tidak melebihi 15% gaji bulanan Kalau bayaran bulanan awak dah makan 50% gaji awak sebulan ha -ha, Memang pedih sangat hidup kau Kau percaya je lah Okey, selepas tengok video ini, anda mungkin terasa sedikit sedih tentang kereta apa yang anda mampu beli sebenarnya. So, saya akan cuba berikan beberapa tips kepada anda untuk menjimatkan wang. Tips pertama yang saya nak kongsikan adalah untuk membeli kereta terpakai. Terutamanya kalau awak dapat cari yang berusia sekitar 5 tahun. Kerana kereta macam ni masih dianggap agak baru dan fresh, tapi kadang-kadang harganya boleh disusutkan nilainya dari 30% sehingga kadang-kadang 50% daripada nilai asal. Ya, yeah, ini bermakna anda juga perlu belajar sikit tentang kereta sebab maintenance dia biasanya akan memberi masalah. Tapi kebarangkalian anda mendapat kereta yang okey dan yang murah adalah tinggi di Malaysia. Tips kedua adalah untuk mendapatkan kereta yang mudah dan murah untuk diselenggarakan. Contohnya, kebanyakan kereta perodua agak murah dan mudah nak servis dan spare parts pun melimpah. Jangan sampai beli Proton X70 nak repair, spare parts kena tunggu 12 bulan ataupun BMW. Ha, sekali ECU dia rosak. <laughs> Menangis kau nanti. Dan tips yang terakhir, kalau kereta yang awak beli tu dah second hand dan agak tua, tak perlulah awak beli insurans mahal-mahal. Kereta wajah ayah saya yang saya sendiri masih gunakan hari ini, insurans dia third party coverage saja. Ha, memang terpaling murah. Dan kalau kau buat online, biasanya dia lebih murah daripada kau pergi buat dekat kaunter. Ok, itu sajalah untuk video kali ini. Cuba korang beritahu saya di ruang komen jika kaedah 20-70-20 tu realistik tak untuk korang. Dan jika awak nak tahu apakah harga rumah yang awak mampu beli, lihatlah video ini. Sehingga kita berjumpa lagi. Bye-bye.